A community mover, a social entrepreneur. Share your insights, amplify your voice, scale your good efforts. Let's go further. You're a young person with a big heart. Talk to people with expertise and experience partner with people with resources inspire others grow with us you can grant access you have resources to share get to know the change makers invest strategically contribute give with confidence we are here connecting all of you we advocate we enable we amplify impact malaysia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam 21 Ramadan 1441 Hijrah. Kita dah masuk malam 10 yang terakhir Ramadan. Semoga segala ibadat yang kita lakukan diterima. Semoga kita sentiasa di bawah berkat dan di bawah rahmatnya. InsyaAllah. Syukur Alhamdulillah dapat bersama lagi dalam sesi Ramadan Cilak hari ini yang dibawakan khas oleh Impact Malaysia dengan sokongan Kementerian Belia dan Sukan. Hari ini, uh, korang semua, anda semua bersama saya, Ben Dan dua orang panelis Kali ini kita ada uh, satu kejutan lah Panelis kita ni adalah satu pasangan suami isteri Dan seorang lagi merupakan seorang uh, uh, yang dah berkahwin dan mempunyai anak So, topik bagi sesi Ramadan Cirex sekali ini adalah Unbreakable, menyediakan diri untuk perkahwinan Okay, kita tahu uh, perkahwinan, pernikahan ni adalah satu perkara yang amat indah yang diimpikan oleh setiap orang. Uh, hmm. saya percaya ada di kalangan viewers kita hari ini yang sudah berkahwin dan ada yang hendak berkahwin. Uh, tapi maklumlah musim-musim PKP ni kan ada punya cabaran kuat sikit. Uh, tapi masih boleh berkahwin. Uh, kita kena ikutlah SOP-SOP yang ditetapkan untuk berkahwin di atas talian. Okey. Uh, bagi yang ada niat hendak berkahwin uh, tapi masih belum jumpa dengan pasangan yang sesuai uh, saya kami semua doakan semoga uh, dapat jumpa jodoh semoga apa yang dirancang berjalan dengan lancar okey saya rasa uh, semua golongan tak kira yang sudah berkahwin ataupun yang ingin berkahwin penting untuk kita bersedia untuk kita get ready untuk untuk ke alam perkahwinan suka untuk saya ingatkan uh, jika ada sebarang soalan sebarang pendapat uh, viewer semua boleh Terus letak uh, di ruangan komen dan insyaAllah kalau ada masa, insyaAllah ada masa saya akan sampaikan kepada panelis kita. Okay, uh, panelis yang pertama adalah Encik Aiman Azlan dan panelis yang kedua ialah Puan Rusni Tajari dan suaminya Encik Azmullah. Okay, so kita ada tiga orang tapi kita ada dua panelis. Okay. So saya serahkan kepada Encik Aiman, panelis pertama untuk memperkenalkan diri dan sedikit data belakang Encik Aiman lah. Silakan maafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Ben uh, Nama saya Muhammad Aiman bin Azlan Dikenali sebagai Aiman Azlan Saya bergiat aktif dalam bidang motivasi Bermula tahun 2011 uh, Waktu tu di University of Toronto Second year um, Tengah boring-boring Tiba-tiba buat video dekat YouTube And dapat uh, organic growth lah Selepas tu orang mula kenal Orang mula share dan Daripada situ orang mula jemput dan one thing led to the other, sebab kata orang putih, jadilah sampai saya hari ini. So saya memang uh, go all in lah tentang uh, motivasi khususnya bagi mereka yang muda-mudi, pemuda di luar sana dan khusus juga saya fokus kepada beberapa topik yang saya, saya fikir topik penting lah bagi orang muda antaranya keyakinan diri, pasal kerja, pasal education, pasal just, just self-esteem and most importantly saya rasa ialah pasal cinta dan juga relationship Benda yang tak boleh nak elak Tapi uh, Saya cuba Dengan uh, platform yang saya ada Untuk bawa uh, Perbincangan pasal cinta ni Melebihi um, Talk pasal Benda-benda romantik lah Saya, saya lebih nak fokus Kepada tanggungjawab Saya lebih nak fokus Kepada benda-benda Yang actually Top 3 Dalam perkahwinan Sebab kita nak kahwin Bukan sekadar Honeymoon phase saja, Tapi kita nak kahwin Sampai Sampai kita matilah So itu yang saya fokus Sekarang dan uh, proud to be here and thank you for having me. Okay, uh, thank you Encik Aiman bin Azlan ataupun Aiman Azlan. Alright, uh, kita ke panelis kita yang kedua, uh, Puan Rusni ataupun saya boleh panggil Rusni saja, boleh ke? Okay boleh, uh, boleh kenalkan diri dan uh, suami pun boleh kenalkan diri dengan ceritalah sedikit latar belakang Puan dan suami. Alright, uh, I... Uh, terima kasih Impact Malaysia sebab menjemput kami untuk share buat sharing moment berkaitan dengan perkahwinan. Uh, nama saya Rusni Tajari. Uh, saya berasal dari Sabah. Um telah lama menetap di Selangor dan bekerja di kawasan Selangor dan KL. Um saya bekerja sebagai ah uh, sebagai penyelidik um yang memberi fokus kepada isu-isu yang berkaitan dengan wanita, keluarga dan kanak-kanak. Um graduan daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia um, dan sekarang telah berkahwin dan punya seorang anak. Okay, um, nama saya Hasbullah. Saya berasal dari Terengganu, menetap di Negeri Sembilan dan bekerja di area Kuala Lumpur. Um, dari sudut pengajian, saya dah, uh, bah, bah, menghabiskan pengajian saya di uh, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia Uh, di peringkat ijazah uh, sarjana muda, ijazah sarjana dan sekarang sedang melanjutkan pengajar di peringkat Dr. Falsafah. Itu je dari kami Ben. Okey, uh, terima kasih. Uh, mesti ada ramai viewers kita yang tertanya kenapa hari ini ada pasangan dan ada uh, seorang pakar motivasi lah kita boleh panggil Encik Aiman sebagai pakar motivasi. Kerana kita nak cuba lihat uh, hmm. macam mana dia punya tips dan dia punya uh, uh langkah-langkah ataupun uh, penyediaan yang berkesan supaya adakah benda itu dapat dilakukan terhadap golongan pasangan yang sudah berkahwin ataupun yang ingin berkahwin. Okey, so seterusnya uh, kita nak dengar sikit uh, mungkin Encik Aiman saya nak tanya Encik Aiman lah, uh, macam mana Encik Aiman tergerak hati untuk create uh, content uh, berkaitan dengan perkahwinan. Macam Encik Aiman ada series dekat YouTube macam Couple Talk maybe ada yang Encik Aiman rasa benda ni patut di-share tapi tak ramai orang tahu. So, kita patut dah patut sampaikan benda ni kepada mereka. Mungkin Encik Aiman boleh huraikan sedikit. Okay, terima kasih Ben. Uh, cerita dia panjang tapi saya pendekkanlah. Sebab kalau boleh saya nak buka kepada banyak soal dan jawab sebab saya pasti yang mendengar ni mesti ada banyak soalan pasal perkahwinan, pasal relationship pasal bercinta. So saya akan pendekkan cerita dia. Cerita pendek dia adalah uh, saya pilih topik ni sebab saya nampak ia topik yang ramai anak-anak muda dia tak clear, tak faham, tak jelas dan um, to be frank dia ada isu, dia ada dia ada insecurity pasal benda ni, pasal cinta relationship. So sebab tu saya pilih tajuk ni lah. So it's it's a balance between um, apa yang audience nak dan apa yang saya boleh offer. So sepanjang saya bergiat aktif dalam bidang motivasi ni dah dekat 9 tahun dah. So ni tahun ke-9. Saya just pay attention je dengan apa yang orang selalu tanya, apa yang orang selalu cakap dan apa yang orang selalu basically post lah di social media dan memang rata-ratanya kalau dalam audience saya specifically saya bukan nak kata saya tolong semua orang muda, tak. Saya just tolong audiens saya sahaja. Yang mana yang sudi mendengar, saya sudi menolong. Sebab kita bukannya nak kata kita ni nak tolong semua orang. Kita tolong seberapa ramai yang kita boleh. So untuk audiens saya, antara banyak banyak topik yang menjadi uh, priority bagi mereka adalah topik pasal cinta dan perkahwinan. So, sebab itulah saya fikir why not saya buat something yang yang uh, mendalam dan long term tentang perkahwinan. So saya tulis buku, saya buat online class, saya buat webinar, saya buat perkongsian secara percuma dalam bentuk video, dalam bentuk IG live, Facebook live. Banyak benda yang saya just bagi-bagi dan bagi dengan harapan kalau anak-anak muda clear pasal cinta dan perkahwinan. Dia clear pasal benda tu dan saya nampak dia punya ripple effect jauh tau. Saya bukan tengok ah ni just just topik jiwang sahaja, tak. Saya nampak macam ni keluarga dia mula terbina dengan dua individu lelaki dan wanita dan kalau lelaki dan wanita tu okey dari segi dia punya visi hidup dia jelas dari segi prinsip hidup dia jelas dan dia bertemu dalam perkahwinan dan dia bina keluarga just imagine what type of family yang akan keluar daripada dua individu macam tu dan bila familynya okey dia akan keluar pula dalam masyarakat dan bila ada ramai yang macam ni so kita boleh bina masyarakat yang yang ada ada that that mindset yang jelas tau pasal betapa seriusnya institusi keluarga tu dan dia akan ripple lagi dalam dalam konteks uh, masyarakat lebih besar dalam konteks negara negeri dan juga the world. So saya nampak tu bukan sekadar just nak just nak sembang-sembang topik jiwang tak. Bagi saya every time saya cakap pasal benda ni I'm always serious. Even though orang kata jom kita bersembang santai I'm always serious because it's never not a serious topic bila cakap pasal cinta dan perkahwinan. For me, it's not just macam, oh you boleh pegang tangan isteri, oh so just so sweet. That's part of perkahwinan, tak dinafikan. But saya lihat ni sebagai benda yang lebih besar lah. So that's why, that's why saya memang go all in lah dengan topik ni. Dan saya takkan takkan jemu lah cakap pasal topik ni walaupun orang mungkin kata, Aiman cakap lah pasal benda lain. Actually ada benda lain yang cakap. Cuma nak nak, nak macam mana, benda-benda yang viral mesti pasal cinta. Saya nak buat macam mana kan? So itulah jawapan dia. Okey, tapi memang saya rasa uh, terutama rakyat Malaysia lah. Diorang ni memang suka cinta-cinta uh, ni. Kalau kita tengok drama kat TV pun mostly kebanyakan pasal cinta. Tapi ada juga hikmah dia uh, kenapa Aiman di dapat Aiman menulis pasal dan berkarya lah pasal uh, perkahwinan ini. Okey Man, uh, saya akan kembali kepada Aiman lepas ni untuk sharekan tips, sharekan uh, cara yang terbaik, macam mana nak sediakan diri. Tapi saya nak uh, uh, fokus sekejap kepada uh, Rusni dengan suami. Uh, mungkin uh, Rusni dengan suami boleh ceritakan uh, macam mana uh, kat mana berjumpa, macam mana mula-mula uh, bercinta and then uh, macam mana decide untuk hidup bersama, habiskan uh, sisa kehidupan bersama. Boleh, mungkin boleh uraikan, terangkan kepada penonton kita. Okay. Thank you Benz. Uh, tadi waktu dapat soalan ni daripada Rizal. Uh, sebenarnya kami ada bincang sebenarnya macam mana kita jumpa Edufirst eh, uh, first time kan. So bila Rizal recall, recall balik sebenarnya kami uh, of course satu universiti uh, dan kami sebenarnya bertemu dan rapat melalui satu program. Uh, kami di universiti dulu kami aktif berorganisasi dan terlibat dengan banyak-banyak program. Uh, ada macam-macam program lah. So dekat satu program ni nama dia International Women's Conference dia ada convocation FESTA yang UIA buat uh, setiap tahun um, di UIA lah untuk uh, convocation uh, FESTA convocation so melalui program ni um, Hasbi adalah program manager untuk program tu uh, dan saya adalah PIC kepada program tu so di situ kami mula kenal dan kami mula rapat dan kemudiannya uh, kami mula rapat uh, banyak sharing tentang buku uh, tentang knowledge uh, lepas tu um, banyak terlibat uh, dengan aktiviti yang berkaitan dengan buku dan knowledge uh, sama ada dalam universiti ataupun di luar. Yang di luar kami aktif dengan kalau ada apa-apa penonton yang kenal dengan universiti terbuka anak budi Malaysia, kami aktif di situ juga. So kami sangat rapat melalui media-media macam ni. So di universiti tu kami uh, banyak berinteraksi berkenaan dengan perkara-perkara ni lah. So waktu di universiti dulu, um, sebenarnya Hasbi, hasbi ni badge bawah kami satu beige tapi umur tak sama, saya tua setahun daripada Hasbi So ramai yang panggil saya kakak Terpaksa termasuk Hasbi sebenarnya uh, So <laughs> um, Dan memang Hasbi panggil saya Kak Rusti lah waktu di universiti dulu uh, Tapi um, bila dah start rapat, uh, kami mengenali antara satu sama lain um, dan decide untuk um, buat further move and action Uh, to the reality of life lah. Dan kami pun berkahwin dan dah ada anak seorang. Kena sih? Itu je lah. Sama lah. Uh, itu je lah. lah. Uh, naratif, naratif kami sama lah. Itu je Benz. Okay. Uh, terima kasih Rusni dengan suami. Uh, dengan Encik Azbi. Boleh saya panggil Azbi je ke? Boleh kan? Ya yeah. yeah, terima kasih. Okay. Uh, saya balik-balik pada Aiman. Uh, Aiman. Aiman mungkin dia, dia nak share dia punya tips uh, berkenaan penyediaan Sebelum berkahwin ni kan. Okay. Uh, okay, Man. Uh, ada tak any tips untuk orang yang nak kahwin? Mungkin kahwin ni hmm. kena fikir pasal duit dulu ataupun kena fikir pasal padat rupa ke. Mungkin Aiman nak kongsi, hmm. Man. So, saya serahkan lah kepada Aiman untuk kongsikan. Allah, hai. Um, soalan ni agak heavy sebenarnya pasal saya tulis satu buku je pasal soalan ni. So, kalau nak di soalan ni kepada jawapan yang mudah tu saya takut tak boleh nak uh, be fair to the question. Tapi just as an attempt lah to to cover as many things as I can in one go, persediaan pasal perkahwinan ni kena holistik lah. So rata-rata yang macam Ben cakap lah bila bila anak-anak muda ataupun yang tak muda pun actually yang kata nak kahwin mesti benda-benda duit akan datang dulu benda-benda pasal harta akan muncul dulu kena kumpul duit yang cukup, kena ada kereta, kena ada rumah. Mesti benda ni yang selalunya keluar di bibir dulu. Saya tak kata benda ni salah, saya cuma kata if that is number one of your priority, then it's a problem. Sebab um, bila saya tengok dan perhatikan uh, mereka yang sudah berkahwin, yang menjadi guru-guru saya, yang menjadi mentor-mentor saya kepada mereka yang uh, dalam ahli keluarga saya even yang dah berkahwin, rakan-rakan saya yang dah berkahwin, saya sendiri yang dah berkahwin. Apa yang saya perasan dari segi pattern dia adalah ya duit tu penting tapi duit bukanlah the most important thing dalam perkahwinan. Itu yang saya perasan. Dan saya perasan ni sebelum saya kahwin lagi sebab waktu saya bujang saya banyak apa hang out dengan orang-orang yang dah berkahwin yang saya respect, yang saya nampak sebagai ada ada wisdom untuk saya belajar dan saya banyak attend um seminar-seminar workshop pasal perkahwinan. Uh, bukan sebab minat ke hobi ke sebab betul-betul memang nak belajar sebab kita serius nak ke arah tu kan. So even dalam kelas pun saya perasan duit tu penting tapi dia bukan number one. But then bila saya sembang dengan orang, saya dapati itu yang nak bagi dia orang paling penting. Kena kumpul duit dulu, kena and so on. So saya nampak naratif tu kena berubah. So bagi saya duit tu penting tapi dia nombor tiga. Nombor tiga dalam hierarki kepentingan. Kalau nak yang lebih penting daripada nombor tiga tu adalah nombor satu, kematangan emosi. Nombor dua, spirituality. Barulah duit. So emosi, spiritual, baru duit. Dan tapi jarang kita, jaranglah saya jumpa orang yang bila kata nak kahwin tu dia nak dia nak make sure dia nak make sure yang dia boleh kontrol kemarahan dia dulu bawa dia kahwin. Tak, dia akan cakap aku nak kumpul duit nak beli kereta dulu bawa kahwin. Jangan kita dengar orang cakap macam oh aku nak make sure aku boleh berkomunikasi dengan mak aku dengan cantik baru aku baru aku cari isteri. Tak, rata-rata terus akan pergi kepada benda-benda material. Again, tak salah. Memang penting benda tu. Cuma dari sudut priority dia jadi problem bila mana itu yang paling penting sebab orang akan lepas pandang benda yang lebih penting lagi. Tak dinafikan, kalau tengok statistik kenapa ramai orang bercerai, mesti duit tu akan top of the list lah orang bercerai sebab masalah duit. Tapi kenapa ada masalah duit? Kalau fikir lebih mendalam lagi bukan sebab duit sebab kematangan tentang duit tu tiada dari sudut apa uh, money management dari sudut perbelanjaan dari sudut komunikasi suami isteri pasal duit uh, itu yang kurang yang menyebabkan duit jadi isu so duit tu adalah simptomnya tapi penyakit dia adalah kematangan emosi dan spiritualiti itu so bagi saya kita kena letakkan everything in its proper place supaya ia adil supaya benda tu jadi jadi holistiklah dan jelas So spirituality, number uh, sorry, emotion, emotional maturity, spirituality and then barulah financial strength. Satu, dua, tiga. Tapi banyak lagi nak cakap sebenarnya. Tapi itu kalau nak dikondenskan, saya boleh condense in the top, those top three points lah. Number one, emotional maturity. Number two, spirituality. And number three, adalah barulah kita cakap pasal benda-benda harta, pasal-pasal financial tu. Okay, man. Ada lagi nak sampai zaman ataupun kita sampai situ dulu? Ada. Ada banyak Ben. Ben jangan tanya Ben. Ada banyak Ben. Kalau kalau kau kalau kau biar aku terlepas kan. Oh, satu jam tak cukup. So baik-baik kita just just go for the apa rumusan-rumusan dulu dan sebab saya nak buka ruang kepada kepada soal dan jawab lah because from there uh, akan nampak dia punya apa case-case tadi yang boleh kita lihat lebih mendalam lah. Tapi just as general, ni bukan tips sangat saya tak suka bagi tips sebab tips ni macam apa too specific. Saya suka bagi benda yang general as as a guideline and saya just leave it to people to to apply those guideline in their own circumstance because you have to understand lain orang lain dia punya situasi hidup dia. So tak boleh nak bagi tips yang kena pada semua tapi guideline ni kena pada semua. Um, so itu yang saya super fokus lah dalam dalam perbincangan yang ini ataupun perbincangan-perbincangan lain yang pasal perkahwinan saya usually go for general guideline lah. So ya yeah, itu je lah Ben for now. Okay. Uh, thank you, Arman. Tak apa. Kita tunggu soalan daripada viewers kita. InsyaAllah kalau ada soalan saya akan sampaikan. Alright. So saya nak patah balik kepada uh, Rusni dengan Hasbi. Okay. Uh, dah berkahwin dah ada anak, uh, adakah apa yang Aiman sampaikan tadi itu memainkan peranan yang penting? Maknanya uh, mungkin tak letak uh, sebab apa, kewangan tu benda yang pertama mungkin uh, persediaan diri sendiri tu sebenarnya yang lebih penting. Uh, cuba Husni uh, sampaikan sikit lah mungkin benda tu ada kaitan dalam dalam pengalaman berkahwin tu. Okeylah, baik. Dari sudut uh, apa yang Uh, kami lalui uh, tak dapat dinafikanlah kewangan memainkan peranan yang paling yang yang penting juga dalam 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 untuk berkahwin sekurang-kurangnya dari sudut hantaran dan sebagainya memang perlu ada di sudut kewangan lah tapi kalau kita nak cakap tentang soal kesempurnaan diri sebelum berkahwin itu sangat mustahil sebab tidak ada manusia yang sempurna cuma apa yang kita buat adalah kita cuba untuk memastikan proses untuk mencapai kesempurnaan itu sentiasa berlaku dan proses mencapai ke sempurnaaan ni dia tak berlaku sampai akad nikah tu sendiri tapi proses ke kesempur mencapai kesempurnaan tu berlaku in fact sampai kita nak mati pun so dan dalam proses untuk mencapai, mencapai mencari uh, kesempurnaan tu dia ada elemen-elemen sebagaimana yang disebutkan oleh Aiman sebentar tadilah the so, spirituality, intellectuality, emotional dan sebagainya dan um, saya Uh, tak, dan da, da, dalam satu aspek yang lain adalah bila bila orang bercakap tentang soal adakah anda bersedia untuk berkahwin orang bercakap tentang soal matang dan pandangan saya bila kita bercakap tentang soal matang ini perspektif matang untuk setiap orang tu adalah berbeza-beza sebab perspektif matang tu adalah bersifat adalah sesuatu pertanyaan tentang apakah kita dah bersedia dan apabila kita bercakap tentang soal persediaan Maksudnya ada another question yang kita perlu jawab. Adakah kita bersedia untuk menggalas tanggungjawab? Sebab apabila kita berkahwin, kita bukan berkahwin dengan pasangan kita tetapi kita juga berkahwin dengan keluarga. Dan apabila kita cakap tentang perkahwinan, kita bercakap tentang satu institusi. Dan apabila kita cakap tentang institusi, ia melibatkan banyak pihak. Jadi perkara ini yang perlu kita sedar. Dan tapi bila kita bertanya tentang soalan ini, ini bukan seolah-olah untuk mewujudkan ketakutan. Tetapi Ala untuk menjentik pemikiran kita supaya lebih uh, lebih rasional dalam memikirkan uh, apakah implikasi-implikasi yang akan kita hadapi selepas ini dan apakah kita betul-betul bersedia untuk menghadapi implikasi-implikasi kita selepas ini itu saja. Okay, uh, mungkin uh, Rusni nak tambah apa-apa ke? Ada ada penambahan ataupun? Mm. Betul. Um, sebab bila kita bincang ataupun kita bercakap soal preparation um, menuju ke perkahwinan ni, uh, setuju dengan apa yang Aiman sebut uh, soal kematangan, um, emotional, uh, spirituality dan uh, the third one is kewangan lah, uh, which is the yang first one dengan second one tu selalu um, orang akan rasa benda tu tak berapa penting. Padahal memang sangat penting pun. Instead of um, kau Kewa uh, bab kewangan tu memang penting tapi sebenarnya in terms of ke kematangan tu memang lagi sangat penting sebab bila you uh, bercakap soal perkahwinan it's about responsibility kan dia berkaitan dengan tanggungjawab yang bukan sahaja antara you dengan pasangan you uh, bukan sahaja antara you dengan pasangan you tapi antara you dengan keluarga dia dan yang lagi besar lagi dengan masyarakat dengan negara sebenarnya sebab soal perkahwinan ni macam aiman kata dia bukan antara ha Uh, bukan antara hanya kita dan pasangan kita sahaja Lepas berkahwin Which is ramai orang fikir macam tu uh, Perkahwinan ni sebab you and me kan Hidup bersama, apa love story uh, Menuju syurga sama-sama kan Tapi actually it's the first thing And permulaan macam mana kita nak membina Satu masyarakat yang Yang ada moral yang baik Sebagai contoh kan It, Semua itu bermula dengan keluarga sebenarnya Dengan perkahwinan lah Uh, dengan seorang individu lelaki dengan seorang individu perempuan So in terms of kematangan Emotional dan spirituality ni Adalah persediaan-persediaan Yang bukan sahaja sebelum Kita berkahwin, semasa kita berkahwin Sebenarnya selepas kita berkahwin ni Ini adalah proses-proses sangat penting Dan in reality kewangan itu juga adalah penting Sebenarnya sebab um, It's about responsibility yang you kena Hadapi tapi tanpa um, Kematangan Emosi dan spiritual yang you ada Uh, akan datang macam-macam masalah, macam-macam cabaran yang you akan hadapi. So um, the first three steps ni yang Aiman sebut tu memang um, pada saya berguna lah. Walaupun um, baru berkahwin tiga tahun tapi memang itu adalah a reality. Saya rasa orang yang dah berkahwin lama pun sebenarnya akan hadapi um, merasakan memang ini adalah benda yang sangat penting sebenarnya untuk, untuk kita ada. Okay. Thank you Rusni. Ha, sebenarnya saya pun setuju. Ha, kita ni berkahwin bukan berkahwin dengan individu tu saja. Kita berkahwin dengan seluruh organisasi dia, dengan bapak-bapak dia, kita kena jaga hati mereka semua juga, bukan jaga hati isteri atau suami saja. Adik-beradik dia juga kita kena pandai untuk blend in sama mereka. Okey, ha, kita kita ni contohnya satu situasi kita kita rancang untuk berkahwin. Ha, tapi kita dah adalah kita punya plan, tapi along the way tu mungkin akan ada cabaran sebenarnya. So macam mana kita man, ah, soalan ni kepada Aiman, macam mana kita nak uh, kekal kekalkan diri kita, okey aku nak kahwin dengan diri. dia ni. Dia ni saja aku. Uh, contoh dia dah cinta hati aku. So macam mana kita nak straight ke jalan yang lurus tu Aiman supaya kita tak belok-belok. Mana ada boleh nak share apa-apa man? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. So uh, just nak just nak panjangkan lagi apa uh, jawapan daripada apa belum Kak Rusni ke? Kak Rusni dan juga uh, Hasbi. Rusni cukup. Rusni ya? Okay. Just nak panjangkan sikit pasal saya nak highlight benda yang mereka berdua sebut iaitu pasal tanggungjawab. Which is a very good word untuk highlight bila cakap pasal perkahwinan. Pasal kita mungkin tenggelam dalam sangat pasal dari sudut perasaan cinta kita tu sampai kita lupa yang kita sebenarnya bakal membina sebuah keluarga bakal melahirkan anak dan dan just just kalau just kalau you fikir the fact that you akan melahirkan seorang anak just seorang je just fikir apakah dia punya implikasi-implikasi dia just, not just for you but for other people as well you akan introducekan seorang manusia baru kepada dunia ini eh manusia tu akan keluar akan affect manusia lain Akan berkahwin dengan manusia lain Akan bina keluarga dia pula Just just imagine dia punya ripple effect yang kedatang Daripada that one child yang you lahirkan tu By the way, minta maaf kalau ada background noise uh, uh, Baby menangis, itu anak saya kat situ Wife ada, jangan risau Anyway, kita sambung So tanggungjawab is something yang saya rasa Kita patut highlight lah dalam perbincangan ni Dan saya, I'm very very glad Yang, yang uh, Rusnia juga, Hasbi Highlight benda tu, so so yeah, that's that's job well done for for us today lah. So very good. So just go back to the question. Uh, bila mana kita dah bers, dah dalam proses nak bersedia berkahwin, and then cabaran tiba, what what to do kan? So that's the question. Bagi saya, you have to expect cabaran akan muncul. Bukannya macam you expect or you suka dia, dia suka you, you melamar dia and then dia terima and then everything else akan terus smooth. That's not reality. Reality dia adalah for sure akan ada conflict. For sure. So at least kita dah intellectually ready yang benda tu kemungkinan besar akan berlaku. I shouldn't use the word for sure. Kemungkinan besar akan berlaku. Like probability akan timbulnya konflik tu tinggi. Just think of it this way. You datang daripada background keluarga berbeza dia datang daripada background keluarga berbeza tak not to mention you jantina berbeza so based from this different perspective yang datang dalam satu union ini obviously akan ada konflik akan ada friction you akan ada uh, ketidaksefahaman dalam a few things hatta adik-adik kembar pun kembar pun boleh bergaduh apatah lagi dua orang yang tak share the same family for sure akan ada ketidaksefahaman baik Now, bila timbul cabaran-cabaran yang macam tu, what should you do? Number one, you shouldn't easily give up. You should not easily give up because this is a test. A test yang you boleh ambil sebagai nak lihat sama ada, okay. This is marriage, right? Konflik ni akan timbul, this is marriage. Adakah aku boleh handle benda ni? Adakah aku boleh handle diri aku in terms of my own emotion, my own bias, my own insecurity boleh handle tak? Bolehkah aku handle nak berkomunikasi dengan bakal pasangan aku tu? Adakah kami boleh berbincang, boleh bermusyawarah, boleh boleh discuss difficult things dan bila tak setuju tentang something, boleh handle tak? Ataupun kita expect everything untuk setuju on every topic. So, this is this situation yang um, most probably akan timbul. I see it as a good thing because it can be a sort of like litmus litmus test lah untuk lihat sama ada number one you can you can sort of like gauge sama ada okay is this person the one that I want to spend the rest of my life with because waktu bercinta waktu tengah hangat bercinta mungkin you tak nampak benda tu you ibarat sedang infatuated by by the image that you have drawn about that person but you don't necessarily like infatuated by the actual person. Dia macam you jadi fan kepada satu art, seorang artis. You tak kenal pun artis tu, you tak tahu pun dia macam mana tapi you fan kepada artis tu. So everything artis tu buat akan nampak macam wah bagusnya, wah baiknya. Why? Because you're a fan. So so just lihat this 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 situation bila mana you ada konflik ni as a test to break the the fan mindset. And to really go go straight to the issue of tanggungjawab, and straight to the issue of am I ready for this? Take this as a test. Bila mana you you mula ada ada persekitaan dengan you punya parents, bila ada kesidak sefahaman dengan you punya you punya bakal pasangan, ada ada isu pasal hantaran lah, ada isu pasal apa clash of culture, clash of subculture. This is a good thing that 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 happen because you can you can start to like measure okay aku ready ke belum sebab bila you, you sudah berkahwin trust me akan ada banyak lagi episod macam tu if you think that the drama you face before marriage is tough then you should wait until after marriage nantilah the kind of drama you akan you kan bukan nak menakutkan i'm just saying that this is this is the roller coaster of marriage ada macam roller coaster juga memang menakutkan tapi at the same time macam seronok juga kan So that's the kind of thing that I think is should be in the mindset lah of people yang nak berkahwin. So kembali kepada soalan Ben, kalau you ada masalah on the way nak kahwin tu, just see it as a litmus test to see if you're ready and to see if your partner is ready and overall to see if you are like meant for each other. That's a good thing. Okay. Uh, terima kasih Aiman, itulah Hidup ni kalau tak ada cabaran tak seronok lah kan. Semua ni cantik dia nanti dah di, macam cerita Disney pula kan. Semua semua menarik je Okey, uh, nak tanya kepada Rusnilah ha uh, dengan Hasbi. A uh, masa plan rancang nak kahwin dulu ada tak cabaran yang satu dah satu dia cabaran yang rasa macam ish aku ni betul ke ni kan? Uh, mungkin cabaran tu and then macam mana awak overcome that cabaran tu lah? Um, kalau saya personally, di belah saya lah yang cabaran um, mungkinlah cabaran paling besar yang saya, dah, saya hadapi adalah sebab different culture. Um, saya daripada Sabah, hasbi daripada Tengganu uh, dari sudut bahasa dah tak sama, uh, dari sudut culture I think from A to Z tu tak sama so it's uh, tapi benda tu I see it as positively sebab I, uh, saya dah dah lama um, keluar daripada Sabah, belajar dan bekerja di Sabah um, saya take it positively lah tapi in, because um, culture ni bukan benda yang bukan benda yang simple tau, it's, it's a big thing juga sebenarnya macam mana you nak blend into the culture dari sudut bahasa even sampai sekarang pun kadang-kadang um, bila my father-in-law uh, tanya saya, bercakap dengan saya dengan, dalam bahasa Terengganu tu saya try macam Okay, Pandang Hasbi tanya oh, uh, sebenarnya uh, apa Papa sebut pasal apa sebab dari sudut benda-benda macam ni sebenarnya it's about communication kan kadang-kadang kalau kita tak faham bila kita tak tanya kita takkan tahu pun so itu antara cabaran yang paling besar selain daripada of course uh, cabaran dari sudut um, preparation, uh, emotional, um, kematangan itu sebenarnya sebab kita akan menghadapi fasa-fasa yang kita rasa macam um, it's not about ready uh, sahaja tapi adakah kita akan um, bersedia dari sudut kita nak menggalas tanggungjawab dan macam saya kata saya sebut pada awal tadi tanggungjawab ni is it's not only responsibility tapi it's about shared responsibility between two person once you are ready to get married and um, decided to live together because um pada saya kita hidup dalam budaya yang too many expectation yang um, society put it uh, into a woman especially So pada saya shared responsibility tu sangat penting sebab um, saya tak nak berada dalam keadaan yang saya rasa oh lepas kahwin nanti saya akan larut uh, dengan budaya um, yang orang expect oh perempuan kena jadi macam ni, perempuan jadi macam ni. So uh, in the process adalah saya banyak communicate dengan Hasbi um, bagi tahu this is my plan, this is my plan even though um, kita dah berkahwin tapi um, I think I'm still with Uh, with my plan juga. So, uh, do you go with me uh, macam tu? So, benda-benda ni adalah cabaran-cabaran yang um, sebelum berkahwin saya dah boleh nampak. Which is sebab saya rasa selepas berkahwin pun saya akan hadapi benda yang sama juga sebenarnya. Sebab tu saya kena ready dan saya akan fikir yang ini adalah cabaran yang sebelum berkahwin saya akan hadapi seorang. Tapi selepas berkahwin ini adalah um, cabaran yang kami harus uh, hadapi bersama. Okay. Um, yelah, sama lah. Di, di, percabaran yang paling utama adalah macam mana nak meyakinkan kedua-dua orang tua di kedua-dua belah pihak untuk setuju terima uh, saya dan juga Rusni lah sebab uh, bagaimana yang Rusni ceritakan, saya adalah di Terengganu dan uh, um, mak ayah Rusni adalah berada di Sabah dan untuk meyakinkan ada satu proses yang amat sukar lah dan dalam proses untuk meyakinkan tu banyaklah cabaran-cabaran yang wujud tapi Alhamdulillah semuanya akhirnya dapat dapat diselesaikan dengan baik dan Alhamdulillah dari sudut uh, kedua-dua keluarga memang sangat harmoni itu yang saya bersyukur lah. Cabaran yang kedua adalah dari sudut macam biasalah kewangan tapi apa yang saya cukup positif tentang uh, apabila kita rasa bersedia untuk berkahwin proses pengurusan kewangan tu akan jadi lebih, lebih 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 efektif berbanding sebelum tu sebab kita sudah set target berbanding kalau kita tak punya uh, tak punya apa-apa target maka sebab tu kadang-kadang apa yang berlaku adalah bila mana orang nak berkahwin secara automatik dia punya perbelanjaan tersusun dan teratur berbanding dengan orang yang tidak ada perancangan sebab apa? sebab dia dah ada satu tujuan simpanan ini tujuannya digunakan untuk ini dan selepas perkahwinan jadi saya rasa uh, itulah kot dua cabaran yang uh, manageable lah pada akhirnya Okay. Terima kasih uh, Rusni dengan Hasbi. Okay. Aiman, uh, kita ada soalan. Kita ada beberapa soalan lah daripada kita punya viewers. Saya akan bacakan soalan pertama daripada Aiman Ramli. Uh, dia ada bagi sikit senario lah dalam kehidupan dia. Saya selalu uh, rasa ragu-ragu dan takut untuk relationship disebabkan oleh kisah silam. Tambahan lagi, bila untuk rasa in relationship yang baru ini. Kalau boleh, saya nak hubungan yang ku ko tetapi dalam masa yang sama saya rasa ragu-ragu kerana buat masa ini saya rasa saya masih lagi perlu untuk berbakti kepada ibu bapa disebabkan saya anak terakhir dalam keluarga dan ma masih rasa perlu untuk berbakti disebabkan adik-beradik yang lain sudah berkeluarga. Jadi bagaimana untuk saya positif untuk untuk hal inilah. Okey so um Wow. Quite quite packed juga soalan dia tu. Tapi kalau hmm. saya boleh just just uh, ambil beberapa keywords. Number one keyword dia adalah kisah silam. And number two keywords dia adalah dia nak tapi dia ragu-ragu because of parents. Dia nampak ada ada keperluan untuk dia berbakti dengan parents dia. So kita unpack uh, dua benda ni lah as the main thing. Walaupun ada banyak lagi benda yang. Ya. Number one adalah kisah silam. Takut disebabkan kisah silam. Now Kisah silam tu adakah something yang you sendiri hadapi, meaning like a relationship yang you um, telah hadapi sebelum ni, but then it ended very badly, so you ada trauma di dalam untuk nak bina relationship baru itu namanya trauma lah. Or sometimes kisah silam tu tak berkaitan dengan you pun, tapi you witness. Kadang-kadang kita melihat uh, hubungan yang yang berlaku depan mata kita, and hubungan tu um, katakanlah uh, mak ayah kita ke ataupun orang lain yang dekat dengan kita ke yang kita nampak perkahwinan mereka hancur yang kita rasa macam ya Allah kalau macam ni lah perkahwinan aku tak nak so kisah silam tu which one is it is it something that you personally hadapi first hand ataupun you witness it second hand either way saya boleh katakan it's a type of trauma lah yang berlaku ke atas diri yang bertanya ni Aiman ni nama dia okay uh, untuk diri Aiman ni So for trauma, apa yang saya suka berikan sebagai guideline. Again, different people, different circumstance, tapi ini hanya sebagai guideline lah. So you try to apply this guideline in your own circumstance. Sebagai guideline for trauma adalah number one, you cannot ignore the trauma. Kalau kita just tidak endahkan trauma tu, itu tidak akan menghilangkan trauma tu begitu sahaja. Mungkin ia hilang dari segi macam kita tutup screen komputer tu maka kita tak nampak screen komputer tu maka bagi kita hilanglah kan out of sight out of mind tapi sebenarnya benda-benda yang traumatik ni walaupun hilang di mata dia akan kekal di hati dia akan kekal dalam dari sudut emosinya dia akan kekal kita akan still rasa benda tu kadang-kadang kita terlupa benda tu berlaku tapi perasaan tu still ada kita dapat tahu dari segi katakanlah kita hadapi satu-satu trauma and then kita suppress memory tu dan kita lupa. Intellectually kita lupa. Nak recall balik pun tak boleh. Tapi in terms of emotion masih lagi rasa. Masih lagi rasa. Katakanlah kita about to have a relationship dengan somebody, tiba-tiba rasa macam tak nak commit. And you pun terfikir, "Eh kenapa aku macam ni ya?" Kita terlupa intellectually, tapi emotionally kita still ingat. Sebab tu saya sarankan kepada siapa-siapa yang ada saya panggil luka emosi lah, eh. luka emosi. Saya sarankan deal with it as soon as possible. Of course, you can take your time to cool down, to heal by yourself. But but as soon as possible, deal with it as fast as as, as, as possible lah. How to deal with it? Well, kalau you boleh buat sendiri, cope sendiri, it's fine. But in a lot of cases, you mungkin kena ada professional help. Macam seorang kaunselor berdaftar you kena ada seorang yang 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 bertauliah untuk like, tolong you deal dengan isu tu supaya you boleh kupas bawang di dalam tu untuk pergi kepada core dia dan atasi masalah tu straight daripada dia punya sumber dia supaya nanti bila datang isu yang sama you boleh handle isu yang baru tu sebab you dah deal dengan trauma di, di masa yang lalu tu tapi kalau trauma di masa lalu tu masih lagi belum, belum diatasi maka no wonder lah hubungan yang baru yang bakal dibina tak bina lagi pun bakal dibina pun you akan rasa hesitant untuk teruskan so itu case itu poin yang pertama pasal trauma poin yang kedua pasal parents and yeah ini quite common juga yang mana anak decide untuk tak kahwin because of uh, nak jaga parents and to me this is something that is very very noble mulia so untuk Aiman yang bertanya soalan ni saya kata good for you lah untuk ada that niat nak menjaga mak ayah dah dah ada barit lain pun dah dah keluar rumah dah dah leave the nest kita panggil so you nak nak berbakti kepada mak ayah at the same time Aiman dan juga mereka yang ada masalah yang sama I think you you need to have a sit down with your parents and talk about it because evidently you ada keinginan nak kahwin trauma tu satu hal you kena deal with it but at the same time you ada that keinginan tu yang yang you, yang you, you rasa bersalah nak nak pursue because you tak nak tinggalkan mak ayah you so for that i think you have to communicate with your parents negotiate um bukan nak kata you have to leave your parents tak what i mean to say is that communicate lah with your parents tell them how you feel tell them that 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 you you are more than happy to take care of them but at the same time you have your needs you have you have your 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 dreams yang you nak capai and have that conversation back and forth um and i think that if you can open up yourself to your parents that way um they can feel that they are like a part of your life lah tapi kalau you sembunyi-sembunyi saja dengan parents you just simpan kat dalam tu so you sakit seorang diri i i think that's not going to be good in the long term And as a parent myself I can tell you I have two kids now they're still small kecil lagi dua-dua ni seorang baby seorang lagi tu toddler tapi I can tell you from my own little experience as a father saya nak tahu anytime anak saya ada problem saya just nak tahu tak kisahlah problem dia apa I want to know because the reason why I say that is because a lot of sons and daughters out there dia rasa macam bersalah nak kongsi masalah kepada parents sebab dia rasa itu menyusahkan parents. To me as a father, it's my duty to make sure you're okay. Tak kisahlah you umur berapa pun. Tak kisahlah saya dah jadi tua bangka, dah dah ada cucu cicit, if you have a problem It's my duty still Because this is something That they say bawa ke kubur. Becoming a father Is something that I akan bawa ke kubur. It doesn't matter You dah keluar rumah ke Belum keluar rumah ke You are the problem I wanna know I want to know So Yeah Communicate with your parents Start having that conversation And see where it goes Right See where it goes So that's One thing Two things lah That I can leave with uh, Aiman And also others Yang ada soalan yang sama. Uh, All the best lah Aiman Okay uh, thank you Aiman juga nama dia Thank you Aiman uh, Okay Aiman uh, ni uh, saya ke Aiman lagi sekali ya eh, Rusni uh, kita ada soalan untuk Aiman juga so Oh ya ada lagi Ada ada Aiman ni saya akan uh, pergi ke Rusni dengan lah. Okay Aiman soalan dia daripada Farhana Nazri uh, Dia tanya bolehkah teruskan sesebuah perkahwinan Kalau emosi sendiri di waktu bujang masih tak mampu dikawal dengan baik Okay, good question Farhana. Um, saya nak echo balik apa yang Hasbi sebut tadi. Nak nak tunggu you matang 100% memang obviously impossible lah. So how do you reconcile that? How do you balance between aku tak nak tunggu sempurna sampai malaikat tahap malaikat baru nak kahwin. At the same time aku tak nak tak nak kahwin terlalu terlalu cepat sehingga kan ada isu dalam diri aku yang belum settle lagi yang patut disettlekan before kahwin, aku tak settle lagi. So how do you balance that? Um, if you ask me, the guideline that I would like to give to you is that you have to decide where is the line. Okay? Kalau you biar apa impian nak berkahwin ni samar-samar, just vague sahaja, obviously you nak decide nak kahwin pun susah. Tapi if you decide what's the line, what's the KPI yang aku set untuk diri aku sendiri untuk nak kata, okay, now I am good enough to get married. Not perfect, far from perfect, but I am good enough to get married. So you have to decide a line. You have to draw. This is the line. If I cross this line, Alhamdulillah, I'm good enough to get married. So in terms of emotional readiness, emotional maturity, so you have to first assess lah in tahap emosi you sekarang macam mana. Banyak sangat ke isu dia. Bolehkah you berinteraksi dengan orang dengan dengan baik, komunikasi dengan baik? Bolehkah you handle you, your own inner turmoil, your own inner insecurities dengan baik. So you kena buat assessment lah, a rough assessment of where your emotion is now. And then you have to decide, okay, this is where I am now. How far should I go? Berapa jauh patutkah aku improve diri aku so that aku capai satu tahap yang mana aku boleh katakan, okay, now aku dah good enough untuk nak get married. Good enough. Not perfect but good enough. That's something you have to do homework on lah Farhana and also mereka yang lain ada soalan yang sama lah. Nak tunggu perfect tak boleh. At the same time nak delay lama sangat pun tak boleh. Especially bila you dah ada keinginan yang kuat nak kahwin tu kan. So you have to balance it out by drawing a line. You have to decide this is the KPI for me and if I reach this KPI, I'm good enough to get married. And benda ni akan berlangsung even after marriage. Macam Hasbi cakap lah, you punya self-development, dia bukannya stop bila you kahwin. The kahwin tu just just one pit stop saja but then but then the journey goes on. The journey goes on. You, you tetap akan improve yourself with your partner together as a family and dia akan kekal sampailah you mati. So so think of it that way insyaallah you be able to uh figure this out lah Farhana. Alright, thank you Aiman. Ah uh, okey, uh, soalan kepada Rusni dan Hasbi daripada Fatin Nabila Cik Zuki saya rasa. Dia tulis dalam tulisan Jawi. Saya harap saya baca nama dia dengan betul lah. Dia tanya bagaimana nak mula sesuatu perhubungan agar perhubungan tersebut memberi kesan yang positif kepada seseorang. So mungkin kalau Rusni ada jawapan, boleh jawab eh. Dan suami pun boleh tambah kalau nak tambah. Bagaimana nak start relationship memberi kesan positif? <laughs> Sekejap tengah fikir soalan dia. You have to start being positive juga lah sebenarnya sebab um, good relationship ni dia kena positif sebab you tak boleh start dengan relationship yang um, kind of toxic ataupun sangat negatif ataupun yang yang very opposite to positive lah. So kalau you nak start a relationship with something yang you rasa is not positive then it shouldn't be um proceed for yourself because it's not good for yourself juga sebenarnya so macam um um sebab dalam hidup kita ni bila kita sebut tentang relationship sama ada relationship tu akan lead into um marriage ataupun uh, go further into details tu sebenarnya you have uh, to consider about the process so along the process tu it has to be A good process, positive process. Kalau tak, macam mana kita nak start uh, relationship yang sangat positif? Sebab kalau kita tak start dengan something yang positif, uh, along the way, the process yang kita akan build something sama ada family. Sebab kalau kita cakap relationship, macam dalam topik kita sekarang adalah perkahwinan. Kalau dia tak berada dalam uh, condition yang positif, uh, yang harmoni, benda tu akan jadi sesuatu yang tak baik. Uh, dia akan jadi toksik ataupun dia akan jadi violence ke uh, sebagai contoh hmm um sekejap. so bagaimana nak mulih sesuatu perhubungan agar perhubungan tersebut memberi kesan yang positif kepada seseorang so, saya, saya, saya tak berapa clear dengan soalan ni tapi kalau kita nak bercakap tentang soal um, soalnya macam kita nak bercakap bahawa kita nak mulih uh, perhubungan dengan orang tu dengan harapan bahawa perhubungan tu akan bagi kesan yang positif saya rasa it's not fair to do that because dia macam satu konsep yang terlalu berharap kepada satu parti untuk memberi kepada kita hmm. sebab bagi saya dalam konsep hubungan dia adalah konsep dua hala dia tak boleh terlampau bergantung untuk menerima tetapi dalam masa yang sama juga dia kena memberi itu konsep hubungan lah pada pandangan saya sebab bila kita jelas tentang konsep hubungan konsep memberi dan menerima itu dan kita lebih berfikir untuk memberi daripada menerima apa yang akan berlaku adalah kita secara tak langsung akan realise satu konsep yang disebut sebagai shared responsibility so kita bila dalam konteks marriage later on apa yang akan berlaku adalah kita takkan bebankan sebagai contoh di peringkat laki-laki kita takkan bebankan semua benda untuk uh, sang isteri untuk lakukan semua benda dan dalam masa yang sama juga sang isteri tak akan membebankan suami untuk lakukan semua benda. So ini yang dikatakan dalam uh, tentang konsep turun menolong dalam perkahwinan dan bukan setakat itu saja dia akan ada satu konsep lain lagi disebut sebagai toleransi. Sebab perkahwinan tak akan survive kalau tidak ada toleransi dan perkahwinan tak akan survive kalau kita terlalu berharap pada satu pihak saja. Jadi bila kita cakap pasal kesan yang positif kepada seseorang, it is not escape. Dia bukan satu keadaan yang kita berharap tetapi ia adalah satu proses. Itu, itu, itu dari sudut apa yang saya rasa saya lalui dan apa yang saya fikir. Alright. Ah Okay, Aiman. Aiman nak tambah sikit kan berkenaan dengan soalan tu? Mungkin Aiman ada pendapat Aiman. Oh, nak tambah apa? Jawapan dah mantap lah. Okay. Kalau tak ada tambah, okay saya ke soalan yang seterusnya. Sebab soalan ni dia khas kepada Aiman. Okay. Soalan daripada Akmal Ashraf. Salam. Soalan untuk Saudara Iman Boleh terangkan lebih lanjut Tentang life principle Saya rasa dia cuba Kita cuba relatekan dengan Perkahwinan lah ini Kalau kita nak yeah. cakap ni Mungkin lebih panjang kan Ya yeah, betul uh, Memang betul uh, Bila mana saya bincang Pasal perkahwinan ni Saya rasa Akmal ada Sama ada baca buku saya Atau ambil kelas saya Pasal dia sebut pasal life principle ni Pasal saya ada tulis kat dalam tu Memang the first thing Yang saya mention Pasal perbincangan panjang Pasal perkahwinan ni Adalah prinsip hidup diri because rata-rata orang dia dia ada confusion dari segi um, perkahwinan tu nak ke mana siapa yang dia nak pilih and so on so lalah kali dia hanya ikut perasaan je lah dia dah sayang dah kepada orang tu so dia rasa nak kahwin dengan orang tu but to be frank to be just blunt sayang sahaja tak cukup tak cukup um, you kena you kena top upkan rasa sayang tu dengan something substantial macam macam perkahwinan tu dah bincang ke belum nak ke mana sebenarnya and and anak yang you nak lahirkan tu ada bincang tak macam mana nak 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 raise that child and juga like between you and your husband or you and your wife ada bincang tak wakana kind of relationship yang you nak bina dalam keluarga tu so all of this akan berlaku sekiranya individu tu individu tu ada prinsip hidup yang jelas. Now obviously itu satu jargon yang agak besar lah. Macam mana nak nak simplifykan dia, saya selalu sim simplifykan life principle ni macam filter air. So air yang masuk dalam kat rumah kita tu adalah air yang datang daripada sumber luar yang mana dia datang daripada pelbagai tempat lah sumber luar tu akan boleh katakan macam apa uh, katakanlah air sungai yang datang. Air sungai itu datang daripada pelbagai sumber. Dan dia datang dengan benda-benda yang pelbagai lah. Ada benda yang baik, ada benda yang buruk, ada benda yang sama-sama. Semua datang sekaligus. Sebelum kita decide nak minum air itu, first kita kena filter dulu air itu. Bukannya terus teguk air sungai itu. Tak, kita kena filter dulu. So to filter out air itu, you have to make a choice. You nak filter out apa? so you filter out benda-benda yang membahayakan benda-benda yang yang tidak bermanfaat you filter out filter out filter out and the active act of filtering out what is bad and what is not good for you adalah menggunakan prinsip hidup that's the that's what you use untuk filter out benda you tak perlukan dalam kehidupan you otherwise if you don't have a life principle sungai itu datang you akan teguk semua benda Benda yang baik you teguk, benda tak baik you pun you teguk juga. By at the, at the end of the day, the net gain adalah bad lah. So, itu yang saya cuba nak terangkan pasal soalan ni quite common juga sebenarnya, nak terangkan konsep life principle ni, I am trying to use like um uh, analogy yang simple bagi orang faham. So saya guna filter air lah. Um if I come up with a better analogy, I'll I'll, I'll tell you but for now that's the best analogy because uh, I like the concept of water as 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 an analogy for for a lot of different things and one of them adalah prinsip hidup so that's that's that is prinsip hidup in a nutshell lah the way you filter out things in life because you masuk internet Dia ibarat air sungai yang datang macam-macam information macam-macam ideologi macam-macam perkara akan datang all, untuk you teguk tapi you kena decide nak teguk mana satu untuk masuk dalam you punya sistem. So untuk decide benda tu you perlukan prinsip hidup. That's your filtering mechanism lah. So dengan berkahwin pula you kena decide dalam 7 bilion manusia ni yang mana aku nak kahwin. Taklah 7 bilion tu besar sangat kan. Dekat Malaysia 30 juta manusia ni ataupun dekat negeri you berapa puluh ribu dekat negeri you tu ada banyak orang, ramai orang. So which one atau what kind of group yang you interested nak berkahwin. So using your life principle dari sudut perkahwinan, you boleh narrow down your choice untuk berkahwin dengan individu yang selari dengan you punya prinsip hidup. And that will make it much more efficient and better untuk you nak guide and drive that relationship tu ke arah destinasi yang dua-dua you nak pergi. Otherwise, masuk kereta tak tahu nak pergi mana, tak ada guna. Okay. Uh, hopefully jawapan yang diberikan uh, oleh Aiman kepada Akmal dapat dapatlah memberi manfaat kepada Akmal. Okey, uh, kita ada soalan yang terakhir uh, kepada kedua-dua uh, panelis kita. Tapi saya minta Rusni untuk jawab dulu lah. Rusni dengan suami untuk jawab dulu. Okey, soalan dia, uh, ini soalan yang kami sendiri reka sebenarnya. Soalan dia berkenaan dengan gender equity. Uh, dalam perkahwinan adakah gender equity tu bermula di dalam rumah so mungkin boleh bincangkan benda tu Rusni dulu Okay, um. saya selalu guna ayat ni sebenarnya gender equality starts and uh, starts at and from home sebenarnya sebab um, bila kita berbicara soal perkahwinan ni sebenarnya kita nak membina satu uh, keluarga hubungan keluarga yang yang baik sebenarnya So bila when you talk about gender equality, it's not um, it's not about something yang you nak um, ada orang yang di atas, ada orang yang di bawah tak sebab for me uh, perkahwinan ini sebab partnership. Hana-hana so, pun nak bercakap juga. <laughs> perkahwinan is about partnership. So apa yang saya maksudkan dengan partnership adalah you do it together, everything. You decide Uh, everything together, sama ada di luar ataupun di dalam rumah domestic work yang kita buat di rumah adalah kita lakukan bersama-sama sebab pada saya uh, melalui rumah, which is melalui sebuah perkahwinan ni sebenarnya kita nak capai uh, kesaksamaan, uh, tidak ada keganasan terhadap wanita sebagai contoh, itu adalah kena bermula daripada rumah. So macam mana uh, individu lelaki dan perempuan uh, suami dan isteri yang ada di rumah tu untuk membentuk Um, untuk membentuk uh, sudut pandang berke berkenaan dengan gender, gender equality ni sangat penting lah sebab dia kena bermula daripada rumah macam mana uh, macam mana kita instil, kita ajar, kita berbicara, uh, kita mengajar, kita berkomunikasi semua dalam rumah so kalau kita nak uh, sebut uh, tentang realiti kehidupan kita ni sebenarnya um, dari sudut budaya kita kat Malaysia kan um, uh, saya berbicara uh, realiti sebagai seorang wanita yang hidup di Malaysia lah sebenarnya. Uh, the moment uh, you start kahwin, sebenarnya society akan expect you macam-macam sebagai seorang wanita which is uh, kita selalu dengar ayat um, kalau you kahwin pun, you dah ada kerja, you belajar tinggi-tinggi pun tempat you still duduk, still kat dapur. Uh, macam tu. Which is pada saya um, kita kena unpack balik understanding ni which is uh, sebab saya rasa kita hidup di zaman sekarang ni nilai-nilai uh, sebegini sebenarnya sangat membebankan kepada wanita so gender equality tu memang kena start daripada wanita, uh, daripada rumah macam mana um, suami dan isteri decide untuk buat semua benda uh, bukan saja di luar rumah soal pekerjaan soal uh, kemasyarakatan soal negara tapi domestic work itself yang start daripada rumah sebab kita Uh, kita selalu dan suka berbincang soal-soal yang besar sebenarnya, soal-soal tentang um, apa, tentang macam-macam um, yang berkaitan dengan negara, ke berkaitan dengan dunia, tapi. Uh, kita selalu lupa sebenarnya soal-soal uh, domestik yang berkaitan dengan perkahwinan yang di dalam rumah itu sebenarnya adalah sangat penting sebab semua benda start daripada rumah. Semua benda start sama ada kalau kita tak kahwin sekalipun uh, kita mesti adalah anak kepada siapa-siapa. Dan benda tu adalah start daripada rumah. So macam mana kita nak capai gender equality kesaksamaan gender bermula daripada rumah ni adalah dengan sebuah perkahwinan yang kita kena faham. Tidak ada sesiapa yang berada di atas daripada sesiapa sekalipun. Aa, sama ada you um suami ataupun you isteri, semua benda adalah kena melalui persefahaman bersama yang kita bincangkan bersama, komunikasi bersama dan itulah yang kita decide bersama sebenarnya. So um like macam dalam kehidupan uh, dalam um personal um relationship, kami sebenarnya um all the domestic work dalam rumah ni adalah masak ke sapu rumah ke um, basuh pinggan ke apa semua kami buat bersama sebab pada kami ini adalah contoh yang kami nak tunjukkan kepada anak-anak kami nanti uh, hal dapur bukan tugas mak sahaja ataupun kerja ni bukan tugas ayah sahaja so benda-benda macam ni orang ra saya rasa budaya kita still anggap benda ni adalah benda yang benda yang macam ah tak ada apa Um, gender rosa yang kita panggil ah tak ada apa padahal sebenarnya benda macam ni yang kita tunjukkan di rumah sebenarnya memberi impak yang besar sebenarnya pada anak-anak kita. Macam mana anak-anak kita tengok seorang ibu dan seorang ayah bertindak dan beraksi di dalam rumah itu yang diorang akan bawa keluar sebenarnya sebab kalau kita tengok kebanyakan kes-kes keganasan rumah tangga ni dia seolah-olah satu vicious cycle tau um, domestic violence berlaku kadang-kadang disebabkan dia ada personal experience dia pernah nampak uh, ayah dia pernah pukul mak ke ataupun dia pernah nampak abang dia pernah bully kakak dia ke dan sebagainya ataupun dia ada way around so benda-benda macam tu yang kita kena start daripada rumah so macam mana kita nak bagi pemahaman tu yang sangat penting sebenarnya melalui seorang individu untuk kita faham dulu kita sendiri kena faham dulu baru kita boleh praktikkan dan kita boleh fahamkan kepada anak-anak kita yang gender equality for me is very important dan dia memang kena start daripada rumah Okey, uh, terima kasih Rusni. Uh, suami ada nak tambah apa-apa ke? Cik Azbi? Okeylah lah. Sikit lah. <laughs> <laughs> jadi, a uh, berbalik pada perbincangan gender equality tu, dia ada satu instrumen yang paling penting dalam uh, pembincangan ini. Dia bukan dia bukan soal bila cakap pasal gender equality tu adalah uh, masuk dapur sama-sama buat kerja sama-sama. Dia bukan macam tu. Kadang-kadang benda tu jadi tak efisien sepatutnya so, kalau masuk kat dapur tu, mungkin seorang dia boleh buat jaga anak seorang lagi, so ada konsep efisiensi kat situ, tapi instrumen paling asas dalam perbincangan ini adalah tentang konsep shura, komunikasi antara pasangan sebab uh, dalam, dalam, bila kita cakap soal quality dan bila kita tekankan pada konsep shura pula, apa yang akan berlaku adalah dia tak akan ada uh, satu perkara relationship yang disebut sebagai dominant dan juga submissive maksudnya dia bukan Si lelaki dominan dan isteri ada submissive ataupun sebaliknya uh, Wanita itu dominan, ataupun lelaki submissive It must be equal in the sense of perbincangan mesti harmoni Dan mesti capai satu persetujuan yang dipersetujui secara bersama Jadi uh, benda ni lah yang uh, uh, perlu dijadikan penekanan lah Bila kita bercakap soal, soal gender equality Dan at the same time um, When we talk about this, it should start from the individual Kita sendirilah yang kena initiate benda tu kalau orang lain tak nak initiate, then we should start from ourselves lah. That's all. Alright. Terima kasih. Uh, Aiman, anything to add ataupun dah cukup? Sikit lah, sikit lah. <laughs> so I think when it comes to gender equality, number one kita kena address yang uh, terminologi yang digunakan akan uh, apa-apa terminologi yang kita gunakan sekiranya tidak dikupas definisi dia dengan jelas orang akan emosional cepat contoh bila kata gender equality just guna term tu saja ada orang marah tapi disebabkan perbincangan ni perbincangan yang ada ruang untuk kita define macam uh, Rusni dah define dah apa gender equality tu maknanya kita bukan nak lihat seorang lagi atas daripada orang lain dan dan Hasbi guna perkataan dominant and submissive that's perfect untuk nak terangkan apa yang kita maksudkan sebenarnya bila kata gender equality Bukan kita nak kata lelaki wanita exactly the same. Obviously not. Biologically different, emotionally different, psychologically different dan dan it's empirically proven that we that we have the differences. For example, you can go into literature pasal personality psychology untuk lihat yang we are different gender wise. And different doesn't mean that one is better than the other. Ini pun kena faham juga. Bila kata lelaki lain dari wanita, ada setengah orang dia trigger mindset dia kata, oh nak kata lelaki lagi baiklah. lah. Relax dulu tarik nafas minum air bila dah buka puasa nanti sebab kita kena hati-hati bila kita berbincang pasal perkara ini dalam konteks uh, apa nama uh, yang luas supaya bila kita bincang number one kita start dengan definition so so far so good we we start with definition and then we go into our points tapi kalau kita just guna perkataan tu saja and terus masuk dalam point kita kadang-kadang kita guna perkataan yang sama tapi kita faham dua benda, benda berbeza So it's nice that now kita dah ada definition. So perbincangan ni nampak lebih lebih fruitful lah. And to add on on top of all the great points that already been mentioned, um, to add on about gender equality adalah not only does it start from home, that's micro, but we also need to address the ma the macro part, like the societal part. Like for example, if you look at the the media, how the media portray women and men at home. Um, berapa banyak drama yang ada dialog macam eh aku suami kau isteri kau dengar je lah and berapa banyak drama pula kita dengar eh aku isteri kau suami kau dengar cakap aku di situ pun kita nampak ada disparity kat situ so that's the macro punya level pun kena ada perbincangan kita kena kita kena bincang should we should we let this happen because cerita-cerita macam ni dia disiarkan waktu prime time mak ayah tengok anak-anak tengok So this kind of uh, exposure inside our house we have to also keep in mind and bear in mind. And yes, obviously at the end of the day, kita berbalik kepada tanggungjawab individu lah at home. Mak ayah macam mana contoh kita tunjukkan kepada anak-anak tentang macam mana nak nak treat each other. Lelaki layan wanita macam mana, wanita layan lelaki macam mana. Sebab anak kita tengok. Anak kita sentiasa tengok sentiasa observe dan dia akan belajar benda ni dan apply dalam kehidupan dia kemudian hari. So we have to be mindful lah. So that's part of the responsibility of parenthood yang yang kita kena sentiasa ingat sebab kadang-kadang kita lupa. Sebab kita kena sentiasa cuba ingat lah. So those are the a few things yang saya nak tambah but the rest are excellent lah, excellent lah. So just check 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 semua benda tu. Alright. Ah, uh, thank you Husni, thank you Aiman. Okey, ah uh, kita nak go soalan yang terakhir untuk sesi kali ini sebab saya duk baca ruangan komen ni. Soalan ni macam menarik sebenarnya. Daripada Farah Shah, okay, kita minta dua-dua panelis jawablah. Saya ada ajak lelaki and lelaki ni datang rumah jumpa mak ayah tapi belum jumpa lagi. Adakah dia takut sebab mak ayah lecturer? Satu lagi dia nak ikut pilihan mak dia tapi dia 27 tahun bertahan ke pilihan mak mak bukan wali dia ada soalan dan sedikit senario kat situ lah kita mulakan dengan uh, Rusni and then kita go with Aiman sebelum kita gulung sesi ni lah teruskan Wah ayah begitu ayah dia. Satu lagi dia ikut bilang mak ayah. Okey. Rasa macam nak bagi Aiman jawab dulu sebenarnya sebab dia lagi experience. Boleh kalau nak bagi Aiman jawab dulu. So kita bagi Aiman jawab dulu. Aiman? Kalau tak keberatan? Okay, okay. Nak jawab dulu eh. Sekejap eh. Hmm. Ya, eh. Hello. Okay, so. <laughs> okay, uh, kes case ni actually quite uh, believe it or not quite common um, dalam DM ke dalam comment section ke bila saya saya cuba um, again saya jenis yang super suka, suka suka bagi guideline saya tak suka bagi specific tip especially dalam forum yang general macam ni so number one the general thing yang berlaku adalah bila dia buat assumption uh, soalan dia adalah kenapa dia buat macam tu Okay, sama ada wanita assume kepada lelaki atau lelaki assume kepada wanita Jangan eh, nak nak pas anak jap Okay, So, untuk nak remove any assumption, saya punya saranan adalah communicate. Kalau you tertanya-tanya kenapa dia buat macam tu, maka tanyalah dia. Satu strategi yang ramai orang buat adalah dia assume semua orang yang gender begitu semua sama. Contoh, lelaki memang macam ni eh? Tu soalan dia. Saya kata, enggak begitu. Memanglah betul. Ada certain perkara lelaki kita share benda yang similar. Tapi bila go case by case basis, you just kena fikir lelaki tu yang macam tu. So you have to tanya lelaki tu, kenapa you buat macam ni? Right? Have a conversation. Communicate, right? Jangan buat assumption. Jangan cakap dengan orang lain yang tak ada kaitan dengan benda ni. Communicate dengan dia secara direct. Itu, itu number one, okay? Number two, Dia serius ke tak serius ke? Again, again, you boleh bincang benda ni, like you can you can confront dia terus, adakah you betul-betul serius nak kahwin dengan saya? And you kena define what you mean by serious. Because again, you boleh guna perkataan yang sama, Ie serious, tapi dia mungkin fikir lain, you mungkin fikir lain. So cakap, bagi saya, you serious bila you jumpa dengan mak ayah saya, especially ayah saya sebab ayah saya wali saya. Kalau you boleh jumpa dengan wali saya, bagi saya itu satu petanda yang you serious. Boom, jelas. Dia dapat tahu, oh itu maksud you serious. Sebab bagi dia mungkin serious dia lain. Kan, mungkin bagi dia serious adalah bila dia cukup kumpul RM10,000. Ha, serious lah tu nak kahwin. So, benda ni kena jelas. Sebab tu communication is key. Communication is key. Dan benda ni dia akan masuk dalam perkahwinan juga tau Benda yang you nampak masalahnya di luar perkahwinan Dia akan masuk dalam perkahwinan Kalau communication tak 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 elok sebelum perkahwinan During perkahwinan dia akan transfer masalah yang serupa Yang lebih kurang sama in terms of individu tu sendiri So communicate lah dengan dia Dan pilihan mak Okay ini bercakap pasal lelaki tu pula okay Ataupun wanita juga depending on situation lah kan Pilihan parents kalau si anak tu um okay rela dengan pilihan parents no problem itu pilihan dia dia memilih untuk redha dengan pilihan parents tapi that is only okay kalau dia betul-betul okay dan bukannya lip service saja kata redha jelah jangan macam tu if you are truly okay with your parents choice go for it alhamdulillah go for it right some some sons and daughters saya jumpa memang macam tu. Dia memang betul-betul betul-betul berlapang dada dengan pilihan mak ayah. Tapi ramai yang tidak berlapang dada tapi dia tak berani nak cakap. Ini satu lagi isu communication yang saya nak sebut. Communication dengan mak ayah. Communication dengan bakal pasangan satu hal. Communication dengan mak ayah satu hal lagi. Communicate, negotiate dengan mak, negotiate dengan ayah untuk nak untuk nak capai satu some sort of a middle ground yang mana nak kata semua orang happy? Obviously not. That's why you negotiate. Negotiation by definition means that you kena let go something, they kena let go something supaya both boleh boleh setuju on something. So that's negotiation and this is a back and forth process yang akan berlaku takkan sekelip mata, mungkin akan ambil masa but this is something you kena lalui untuk nak capai that end point yang mana you boleh buat decision either to go for it or to batalkan. Either way, nak capai decision tu proses dia adalah communicate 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 jangan buat assumption jangan tanya orang lain jangan buat over generalization nak kata semua lelaki macam ni semua perempuan macam ni because it will cause more harm than good trust me because katakanlah hubungan ni berakhir the next time you nak buat hubungan lain dia tu seorang lelaki you tengok oh lelaki ni sama macam lelaki yang sebelum ni it's not gonna work because you start start dah bias dah you start start you start start dah ada preconceived notion dah pasal dia tu siapa so those are the a few points yang saya boleh mention um actually dia punya syarahan dia boleh panjang lagi but i i will leave uh, the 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 remaining space for Rusni and Hasbi lah untuk chip in Okay, uh, terima kasih Aiman sentiasa memberi semangat kalau Aiman ni cakap daripada mula saya dengan dia sampai hari ni. Okay, kita teruskan kepada Rusni dengan Hasbi mungkin okay, nak tambah ataupun nak ada uh, pendapat sendiri um, yang first um, betul macam aman kata sebenarnya communication communicate of course sebenarnya uh, pada saya based on uh, soalan itulah em um, belum jumpa lagi adakah dia takut saya rasa um, orang lelaki memang akan takut sebenarnya ada the first place nak jumpa parents sebenarnya uh, disebabkan pada saya kenapa ketakutan wujud dari ketakutan tu wujud pada saya adalah normal sebenarnya sebab bila nak jumpa tu um, it's a, it's a big step untuk dia start fikir um, what's um, apa yang akan berada di hadapan sebenarnya kalau jumpa parents uh, adakah parents akan okay dengan dia dan sebagainya walaupun anak dia dah bercinta dah suka sama suka tapi adakah parents akan suka kan uh, Contohnya macam itulah tapi ketakutan tu pada saya adalah satu benda yang normal sebenarnya. So the best way adalah macam Aiman sebut, it's uh, communication. So kalau, it's not only communication tapi you have to have effective communication. So kalau you communicate sahaja tapi there is no effective communication macam mana macam mana you nak solvekan problem tu uh, pun tak jadi juga sebenarnya sebab kadang-kadang kita just communicate tapi kita tak capai kata sepakat sebenarnya macam mana um, kita nak overcome benda tu. So uh, itu one of the thing lah yang yang saya rasa um, untuk soalan ni. Yang kedua lagi um, pilihan mak pada saya kalau dia nak ikut pilihan mak macam Aiman kata lah kalau dia agree dan dia tak ada masalah dengan benda tu um, dan dia agree 100% dan dia yakin pilihan, pilihan parents dia bukan mak sajalah pilihan, pilihan parents dia tu adalah pilihan yang dia rasa dia boleh go with it uh, then it shouldn't be a problem tapi kalau dia still ada rasa was-was yang sebenarnya dia pun ada pilihan lain Again it's effective communication sebab yang nak kahwin tu adalah you uh, sebab um, mak ayah you boleh tidak bersetuju tapi yang nak kahwin tu adalah you so you kena ada effective communication dengan parents you sebab at the end of the day you still need your parents sebenarnya kan walaupun you you nak kahwin dengan uh, orang lain tapi di mak ayah you ada pilihan lain so kena communicate juga sebenarnya it's not only sebab bila you bila you decide untuk berkahwin ni sebenarnya you kena communicate macam-macam perkara bukan saja you kena communicate dengan your partner bakal pasangan you you kena communicate dengan your parents dengan you punya adik-beradik sebab macam daripada awal kita sebut um, once you enter the marriage life it's all about it's not only about you and him ataupun you, you and her it's it's about the whole um, the whole family the parents siblings. So effective communication tu kena berlaku along the way dan effective communication ni bukan sahaja sebelum berkahwin tau sebenarnya. Semasa berkahwin lagi sangat penting. Selepas so, berkahwin um, sepanjang proses bila you dah ada anak dan sebagainya itulah saya rasa kunci utama kalau you tanya orang yang berkahwin ni ada orang akan jawab sebenarnya untuk ada effective communication sebab bila you tak ada effective communication you tak tahu macam mana nak overcome benda tu sebab macam Aiman kata lah you akan start uh, assume, presumption at the first place dan you akan ada bias tu sebenarnya sebab you tak tahu what apa sebenarnya yang berlaku tapi you assume je so assume ni tak akan membantu you pun sebenarnya dan you akan start kat situ dan you tak boleh nak bergerak pun Last last piece um, dalam konteks ni ketakutan is real uh, for, for certain man lah So kalau kalau selepas perbincangan tu kita sedar bahawa ada ketakutan yang wujud, maka kita tak kita tak boleh nak kata bahawa ketakutan tu harus lenyap. So bagaimana untuk sekurang-kurangnya mengurangkan rasa takut, gusar dan gugup, support system is very important. So bila kita cakap pasal before marriage if itself pun memang support system itself kena develop in that particular relationship. Sebab kalau kita assume yang takut-takut-takut, it becomes negative punya situation. So it's not good for relationship. So, again, effective communication, that is one. And second, develop a support system, a good support system lah to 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 enable that guy, kind that, of, that person. Thank you. Okay, uh, terima kasih uh, kedua, ketiga, tiga panelis sebenarnya sebab pasangan. Uh, terima kasih Encik Aiman, terima kasih uh, Rusni, terima kasih Hasbi. Kita pun dah lebih masa sebenarnya. So uh, kepada viewers kat luar sana uh, boleh amalkan guideline yang diberikan tips yang disampaikan uh, bukan untuk yang dah kahwin bukan untuk kawin lagi satu uh, tapi untuk kehamilan rumah tangga dan untuk anak kahwin tu kami di sini doakan semoga dapat jumpa jodoh yang baik dan dan uh, rumah tangga yang harmoni alright a uh, untuk yang untuk seterusnya, uh, boleh follow kita punya Instagram page Boleh check out Aiman Azlan punya website, dia ada website yang sangat menarik And boleh pergi ke Facebook Instagram Impact Malaysia Untuk maklumat-maklumat lanjut, okay So kita akhiri uh, sesi kita hari ini uh, Macam biasalah, saya punya trademark sebelum habis ni saya akan bagi satu pantun Maksud ni dah tiga pantun dah saya bagi So pantun saya baru ni, uh, air mengalir ke tempat rendah Turun berkumpul hingga muara Hari perkahwinan, hari yang indah. Semoga tips yang diberi mendapat manfaat bersama. Sekian wabillahi taufiq wabidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Assalamualaikum. Bye-bye.